lebih kurang 197 mesin server dan juga blaster yang digunakan untuk menyebarkan mesej-mesej berkaitan dengan perjudian, dan juga dirampas sebanyak 156 SIM card yang digunakan untuk menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan kegiatan perjudian ini. Dan ini merupakan tangkapan yang pertama, tangkapan dan rampasan yang pertama di mana mesin blaster digunakan untuk aktiviti-aktiviti macam ini. Mungkin sebelum ni kecil-kecil lah, tapi sebuah pada kali ini kita anggap sebagai pejabat yang besar kerana kita telah mendapati 10 buah bilik digunakan.